Alright guys, kita start dengan yang penting dulu, iaitu cahaya. Yeah. So guys, aku buka lampu tu dan lampu ni, dan lampu tu, lampu ni, okay. Okay, yang kedua iaitu tripod. Tripod, yeah, tripod, let's go. Dan korang perlukan phone ataupun kamera. Alright, set up next. Stadium. Alright guys, next korang perlukan Beyblade. Of course, launcher. Whoops. And now you're good to go. We. So, kenapa aku suruh korang pakai tripod? Sebab si korang boleh launch dengan pakai dua tangan. Sini je senang. Right? Dan aku suka guna posisi ni sebab korang boleh nampak lubang sini, lubang sini, lubang sini. So, kalau Beyblade jatuh dalam ni, viewer boleh tahu yang itu ialah ring out finish. Alright, also korang boleh rakam macam ni. Okay, nampak semua segalanya sekali. Ataupun korang boleh rakam daripada atas ni. Okay, tapi aku rasa ni lagi bagus kot rasanya. Okay, ikut suka hati korang lah. Jangan rakam macam ni guys, korang nampak dinding je. Okay, Beyblade buat apa? Okay, satu lagi korang jangan rakam kat sini. Sebab tak nampak apa-apa guys. Ataupun kat sini, sebab aku selalu nampak ada orang buat macam ni kat sini. Aku tak tahu apa jadi. Alright. Lepas dapat video, kau edit video. Woo.